Jadi sebenarnya pihak kami pun terkejut berkenaan hal ini dan kami pun tidak menyangka bahawa akan ada pelajar kami akan mengucapkan kalimah syahadat di Padang Astaka lah. Walaupun kami menerima keputusan beliau, jadi kami cuba sediakan sedikit-sedikit barang-barang keperluan beliau lah. Salah satu yang kami cuba sediakan adalah sejadah, kain telekung, kain semayang, sedikit pakaian dan juga kami sediakan sedikit buah kurma dan juga air zam-zam lah. Dan pihak kami juga menyediakan pegawai kami, kaki tangan kami untuk bersama-sama beliau jika ada sebarang masalah-masalah yang timbul, kami akan cuba sediakan dengan sebaik mungkin. Jadi untuk tindakan susulan kami, yang pertama sekali kami akan membawa Non Nina untuk pergi ke pejabat agama untuk menyelesaikan pendaftaran beliau sebagai seorang Muslim. Walaupun kami mendapat bantuan daripada Yang Berhormat IR Rosli bin Osman berserta isteri dan juga beberapa orang daripada pejabat agama daerah Kemaman untuk menyelesaikan perkara ini dan alhamdulillah ini telah diselesaikan semalam. Okay, untuk langkah seterusnya, kami akan membuat pendaftaran Don Nina ke pejabat agama dan pihak kami mengucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat IR Rosli bin Osman serta isteri di atas bantuan beliau dan juga beberapa pegawai agama daripada pejabat agama daerah Kemaman dalam mempercepatkan proses beliau. Dan terima kasih diucapkan sekali lagi dan juga kami ingin mengucapkan terima kasih juga kepada Menteri Besar Terengganu Yang Amat Berhormat Datuk Seri Ahmad Razif Abdul Rahman kerana sudi mengambil Don Nina sebagai anak angkat beliau. Dan insyaAllah kami akan cuba membantu dengan sebaiknya lah. Dan juga apa yang dilakukan adalah untuk menjaga kebajikan beliau agar tidak rasa tertekan dan dapat mengamalkan ajaran Islam dengan sempurna. Jadi harapan dari pihak Ranaku sendiri adalah kami ingin melihat Non Nina ni dapat mengamalkan Islam dengan sempurna dan juga menjadi contoh kepada pelajar lain. Maksud kami bukan untuk menarik pelajar-pelajar lain masuk Islam, tapi untuk menarik pelajar-pelajar Islam yang lain agar dapat bersama-sama mendalami kehidupan dan ajaran dalam Islam. Untuk kelas agama kita, memang kita akan teruskan dan sebenarnya di Ranaku kita ada 6 ustaz dan ustazah dan antara tanggungjawab mereka selain daripada mengajar di kelas-kelas yang telah ditetapkan, mereka juga menyediakan kelas-kelas Fardhu Ain dan juga kelas Al-Quran secara percuma setiap hari kepada pelajar kami. Dan untuk pusat pengajian Islam ini, kami berharap dia akan menjadi lebih sistematik agar boleh dimanfaatkan oleh semua pelajar di Ranaku. Dan kami juga mengalu-alukan sebarang sumbangan-sumbangan daripada mana-mana pihak untuk sama-sama kita membangunkan pengajian, pusat pengajian Islam ini supaya dia dapat memberi manfaat kepada bukan saja pelajar di Ranaku dan juga mungkin dapat dimanfaatkan kepada masyarakat yang ada di sekitar Bandar Baru Kijal ini.